bomb has been planted. Mission accomplished. Mission accomplished. That dude was crazy. Huh? I can have my spawn here, he'll still see. I'm going to meet. Grenade! Fire in the hole! Grenade! Fire in the hole! Good kill! Fire in the hole! Go, go, go! B ya udah nih nama. Mission accomplished. Allah, dia keluar balik eh. Mission accomplished. Eh, tunggu member baik. Tak lah. Top dia tu. Pokok tu. Kau sudah game mode. Kau ada game mode. Game mode kau ada top. Didi. Missing. Yang ketiga babi.
masuk. Kalau tidak kena marah tu. Apa sia? Net. L. L dengan Nero. Nero. A bomb has been planted. Mari. Kau. Mission accomplished. Hah? Kau tembak tadi? Pakai meeting apa? L. Mission failed. Tembak air pula sekarang mereka. Hot bottom. Ah, tunnel dengan hot bottom. Tunnel pushing ah tu tak patut lain eh satu ni tengok. Mission failed. Kena dah tu. Otak. Otak lah dah. Push lah tank. Bangga kan?
di. Kau satu. Mid. Balun. Aduh. Satu lagi, satu lagi. Dah. Dah shotgun. This is open. Team victorious.